Bukit Kepong Assemblyman Dr. Sahruddin Jamal was sworn in as the 17th Menteri Besar of Johor at Istana Bukit Serene, Johor Baru on Sunday. Dr. Sahruddin, 43, was the state's Health, Environment and Agriculture Committee chairman. Born on May 26, 1975, the Johor Pakatan Harapan secretary holds an MBBS degree from University Hasanuddin Makassar, Indonesia. Pertama-tamanya saya ingin mengucapkan terima kasihlah kepada semua yang sentiasa bersatu hati untuk memastikan kita dapat bekerjasama dan lebih kukuh untuk memastikan kebajikan rakyat dan negeri Johor tetap diutamakan. Saya akan cuba menggalas amanah yang diberikan kepada saya dengan sepenuh hati untuk memastikan kemajuan negeri Johor, dan yang penting sekarang ialah rakyat. Kita ingin memastikan rakyat negeri Johor dapat menikmati segala kemajuan ataupun pembangunan yang telah kita rancangkan. So, insyaAllah dengan bantuan semua YB, sahabat-sahabat semua, insyaAllah kita akan dapat membawa negeri Johor lebih maju ke depan. Ucapan terima kasih juga kepada Dato' Osman Sapian kerana beliaulah sebetulnya penggerak utama kami di sini bersama-sama dengan pimpinan pusat untuk memastikan bahawa negeri Johor ini Alhamdulillah dapat di bawah Kerajaan Pakatan Harapan. Ucapan terima kasih yang setinggi-tingginya, dan Alhamdulillah sepanjang Datuk menerajui negeri Johor, banyak perancangan-perancangan yang telah beliau lakukan, dan insyaAllah saya akan meneruskan segala agenda yang telah direncanakan.